Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Assalamualaikum Datuk. Selamat datang ke Melati. Terima kasih banyak. Saya Ahmad dari TV PSS Sepadu. Apakah pendapat Datuk terhadap tema Hari Guru tahun ini, Guru Insani Pemangkin Generasi Madani? Terima kasih Adik Ahmad. Adik Ahmad biasa kat sekolah kan, cikgu ajar kan. Ada tak guru yang baik, guru yang Ahmad suka? Ada cikgu. Okey, alhamdulillah. Jadi bila cikgu tu kita suka, kita sayang, maksudnya cikgu tu ada ciri-ciri guru insani. Jadi bila kita kata guru insani ni, ialah guru yang ada sifat rasa kasih sayang, selalu mengajar kita perkara yang baik, selalu tolong kita. Kalau tegur kita pun dengan cara ya, kita boleh terima. Jadi itulah dia guru insani. Sebenarnya akan ajar Amar dengan rakan-rakan di sekolah ni supaya rasa seronok nak belajar. Jadi bila rasa seronok nak belajar, dapat ilmu, jadi anak yang baik kan. Jadi anak yang baik itulah Amar akan di luar sana bila dah bekerja kan, menjadikan Malaysia ini sebuah negara yang sejahtera. Baik, boleh Datuk bagi sedikit ucapan kepada guru-guru kita di seluruh Malaysia? Baik, sementara Hari Guru pada tahun 2023 ini yang bertemakan Guru Insani Pemangkin Generasi Madani, saya mengambil kesempatan ini untuk Pengarah Pendidikan Malaysia bersama Adik Amar PSS Sekolah mengucapkan selamat Hari Guru. Terima kasih cikgu. Jadilah guru yang berjasa untuk anak bangsa supaya kita dapat melahirkan anak yang baik lagi cerdik. Baik, terima kasih tuan. Sama-sama, belajar rajin-rajin, jadi anak yang baik.